Era Kasma Buti di Jalan Ampas tidak bertahan lama kerana gangguan daripada bekas majikan yang kurang sopan. Seniwati Kasma Buti mula muncul dalam filem Cempaka dengan wajahnya yang cantik menawan. Kasma terus diangkat sebagai primadona baru filem Melayu. Tetapi di atas desakan suaminya Buti Jacobs Kasmar terpaksa membatalkan kontraknya dengan Shaw Brothers ketika sedang syuting dalam filem antara Senyum dan Tangis. Ia disebabkan Kasma hampir diperkosakan oleh pengurus produksi di bilik persalinan. Pakaiannya hampir terkoyak rabak akibat pergelutan itu. Kes dibawa ke mahkamah oleh suami Kasma. Watak Kasma dalam filem Antara Senyum dan Tangis digantikan dengan Rukyah Jaafar. Kasma Buti terus menghilangkan diri dari dunia perfileman dan tumpukan masa sepenuhnya bersama grup bangsawan milik suaminya. Tetapi empat tahun kemudiannya, atas desakan Perdana Menteri Pertama Malaysia Tunku Abdul Rahman, Kasma kembali semula ke dunia perfileman dalam filem Masuri Terbitan Katek Keris. Kasma binti Abdullah atau lebih dikenali sebagai Kasma Buti merupakan salah seorang seniwati dan primadona filem Melayu era 40-an, 50-an dan sehinggalah ke penghujung 60-an. Kasma Buti dilahirkan di kisaran Indonesia pada tahun 1945. Kasma Buti berdarah kacukan Belanda dan Jawa, yang mana ayahnya berasal dari Belanda. Kasma Buti berasal dari keluarga seni. Sama seperti seniman P. Ramlee di awal kemunculannya. Kasma Buti telah diuji bakat oleh B.S. Rajhans dan menjadi pelakon perempuan pertama keluaran di Malay Film Productions Latat. Kasma pernah menjadi pasangan kepada P. Ramli dalam beberapa filem bakti, sejoli, becah dan ragam gandingannya bersama P. Ramli ketika itu. Sangat serasi bahkan mereka dikatakan mempunyai hubungan yang rapat. Kasma Buti berjalan di atas bara api pasti anda terkejutkan. Selepas meninggalkan Shaw Brothers pada penghujung tahun 1951 akibat krisis peribadi dengan majikannya ketika itu, seniwati kacukan Belanda ini telah beralih karya seni lakonnya bersama opera rayuan Asmara, grup bangsawan yang dimiliki oleh suaminya, Buti Jacobs. Dalam pada itu, selain dari mengasah bakat lakonan serta nyanyian di persada bangsawan, Kasma Buti telah mendalami ilmu persilatan dengan mahaguru seni silat Gayong iaitu Meo Abdul Rahman sehingga tamat. Kisah ini adalah di sekitar tahun 1953 hingga 1954. Pada ketika itu, nama Meo Abdul Rahman memang tidak asing lagi di kalangan penggiat seni silat tanah air. Meo Abdul Rahman juga pernah membuka gelanggang di studio Jalan Ampas pada tahun 1955 untuk melatih beberapa orang artis seperti Nordin Ahmad, Irahim, Ahmad Mahmud, S. Kadarisman dan Normadiah. Tetapi bagi Kasma Buti pula, sayang sekali beliau tidak dapat mempamerkan bakat seni silatnya di layar perak disebabkan beliau telah berundur dari dunia perfileman lebih awal. Hanya pada tahun 1958, Setelah dipujuk oleh Perdana Menteri Tunku Abdul Rahman, barulah beliau kembali untuk memainkan watak sebagai Masuri dalam filem Masuri terbitan Kafe Keris. Ada satu kisah mengenai P. Ramlee yang ramai tidak tahu iaitu P. Ramlee memang seorang yang kuat makan menurut Kasma Buti pada tahun 1964 di rumah Kasma Buti. P. Ramlee baru sahaja berhijrah dari Singapura ke Kuala Lumpur untuk meneroka kehidupan baru di Studio Merdeka. Antara rakan lama yang beliau mula berkunjung adalah Seniwati Kasma Buti yang tinggal di Kampung Klanggates, tidak berapa jauh dari Studio Merdeka. Sebagai pasangan hero heroin sejak dari tahun 1951, Piramli dan Kasma telah berpisah selama 13 tahun lamanya. Ketika nama Kasma Buti sedang harum semerbak dalam filem Cempaka dan Pisau Beracun pada tahun 1948, Pi Ramlee masih merangkak mencari sinar dalam industri perfileman. Beliau sangat terhutang budi dengan Kasma Buti dan suaminya kerana sanggup memberi ruang di satu sudut rumahnya untuk P. Ramlee tinggal dengan hanya sehelai sepinggang. Namun bakat semula jadi P. Ramlee mula melonjak namanya dengan deras sekali menuju puncak dunia filem P. Ramlee dan Kasma menjadi hero-heroin sukaramai dalam filem Sejoli dan Juita. Kedua filem itu edaran tahun 1951. Tetapi malangnya, disebabkan krisis kasma buti dengan seorang pegawai Shaw Brothers, Kasma membatalkan kontraknya dengan serta-merta. Maka terpisahlah pasangan P Ramlee dan Kasma ketika populariti mereka sedang memuncak. Lalu filem itu ditukarkan kepada pelakon Saloma. Ketika berkunjung ke rumah Kasma dan suaminya Buti Jacobs P. Ramli sedang menyiapkan filem Si Top Harimau Jadian namun, beliau terus mengambil peluang untuk menawarkan Kasma Buti berlakon dalam filem Dambaan sebagai filem Comeback Kasma Buti sejak beliau bersara dari berlakon selepas tujuh buah filem bersama Studio Merdeka. Pada mulanya Kasma keberatan untuk menerima tawaran itu tetapi setelah dipujuk bertalu-talu oleh P. Ramli maka terciptalah watak kenanga dalam filem dambaan yang mana filem itu merupakan filem terakhir lakonan Kasma Buti. Ketika berada di rumah Kasma, P. Ramli dihidangkan dengan masakan Minang. Sajian pada hari itu adalah pucuk ubi masak lemak cili padi, masakan sayur, telur goreng cili berlado dan ikan masin campur bawang goreng. Disebabkan masakan itu adalah kegemaran P. Ramlee, beliau kerap singgah di rumah Kasma ketika sedang membuat penggambaran dambaan dalam erti kata P. Ramlee memang seorang kaki makan atau kuat makan jika kena pada sajiannya memang dua piring semua habis dimakan. Seniwati Kasma Buti pada tahun 1985 mempunyai anak yang hampir kesemua meminati dalam industri muzik dan seni mereka mula menerbitkan sendiri filem dan muzik dan nama kumpulan The Booty Boys. Anak-anak kasma Booty ini yang terdiri daripada Asmara, Kesuma, Surya dan Purnama-nama-nama anaknya sangat indah. Mereka adalah antara pemusik yang paling hebat dan versatila di zamannya. Mereka boleh bermain apa saja instrumen dengan baiknya. Lebih-lebih lagi anak ketiga, yang bernama Surya Buti mempunyai bakat luar biasa bermain gitar solo dan sakafon. World class. Kecuali berlakon anak-anaknya tak ada satu pun mengikuti jejak langkahnya sebagai pelakon, mungkin kerana kurang minat dalam. Pergaulan mereka sangat baik dan mudah didekati, cepat mesra dan rapat sehingga mereka menganggap peminat atau siapa saja sebagai adik-beradik. Kasma memang bijak mendidik anak beliau pastikan semua anak-anaknya tinggal di satu bumbung, walaupun selepas berumah tangga. Banglo mereka terletak di kampung Kelanggat dekat Taman Melawati. Di dalam banglo itu melekat empat buah rumah untuk anak-anaknya. Sewaktu kecil lagi sehingga dewasa, anak-anak Kasma kerap makan bersama di atas satu dulang besar. Ini adalah petua Kasma untuk solidariti keluarga. Satu perkara yang sangat menyedihkan dan hingga kini saya masih lagi ingat dengan peristiwa itu menurut Kasma Buti, hampir musnah disebabkan oleh seorang majikan yang juga pengasas show brother, pernah mengganggunya ketika syuting bermula. Tahun 1946 adalah tahun kelahiranku dan tahun itu juga adalah tahun yang paling pahit dalam hidup saya katanya. Ibu sedang syuting filem antara senyum dan tangis bersama-sama dengan heroinnya P. Ramli, pengarahnya ketika itu K. Krishnan, semasa sedang tukar pakaian di bilik wardrobe, tiba-tiba pengurus studio sepupu Ran Ran Shao masuk ke dalam bilik itu, lalu mentutup pintu dan terus meraba ibu. Dia cuba membuat sesuatu yang tak baik terhadap saya, saya meronta sehingga terkoyak baju. Ibu menjerit dan berlari keluar dan terus pulang ke rumah suami ibu, Pak Buti Jacob haramkan ibu pijak lagi bumi studio Jalan Ampas. Apabila syuting tergendala, Shaw Brothers telah menyaman Kasma Buti, kes ini dibawa ke mahkamah. Namun Kasma menang dalam kes ini dan sepupu Shaw Brother terpaksa berhenti dan beliau beralih ke Nusantara Film. Watak Kasma Buti digantikan dengan seniwati Rokiah Jaafar, ibu kandung pelakon Egalak, walaupun terpaksa di shoot semula. Pada usia 20 tahun dengan nama yang masih harum, Kasma Buti bersara dari dunia lakonan dan menumpukan rumah tangganya. Selepas 8 tahun bersara, satu perkara mengejutkan dan memang tidak disangka-sangka Tunku Abdul Rahman telah datang sendiri di kediaman Kasma Buti lalu mempelawa berlakon filem Mahsuri yang merupakan filem lagenda Malaysia. Filem itu merupakan karangan dan nukilan Tunku Abdul Rahman sendiri. Kasma Buti tidak dapat menolak permintaan itu lalu memutuskan menerima lamaran berlakon dalam filem Masyuri, inilah pengorbanan terbesar yang harus dipikulnya, selepas menetap di KL semula, pengarah K. Krishnan menawarkan berlakon dalam filem Studio Merdeka, iaitu filem Keris Riau selepas tiga filem jadi heroin Kasma Buti berundur dari dunia lakonan hingga akhir hayatnya.